Dia orang tak faham, lepas tu dia orang salah faham, lepas tu dia orang kafirkan kita, sesatkan kita sebab dia orang yang salah faham. Nah, pengaruh tauhid rububiyah uluhiyah, kata Wahabi, Abu Jahal dan Abu Lahab lebih bertauhid daripada umat Islam yang bertawassul. Ini ada kitab berjudul Kaifa Nafhamut Tauhid, karangan ulama Saudi. Dalam kitab ini ada bab tauhidu Abi Jahlin wa Abi Lahabin, bukti bahwa Abu Jahal dan Abu Lahab orang bertauhid. Jadi mereka ini mentauhidkan Abu Jahal dan Abu Lahab, tetapi mensyirikkan umat Islam. Lalu kata dia, ajibun wa gharib ayyakuna Abu Jahal wa Abu Lahab aktsara tauhidan lillah wa akhlasa imanan bihi minal muslimin alladzina tawassaluna bil awliya wassalihin. Sungguh mengherankan dan sungguh aneh, ternyata Abu Jahal dan Abu Lahab lebih mantap tauhidnya, lebih bersih imannya daripada umat Islam yang bertawassul. Ini mereka. Makanya saya kalau debat dengan mereka, saya katakan, kamu gak ikut tauhidnya Rasulullah. Loh, mengapa Kiai? Karena tauhidnya Rasulullah mengajarkan istighatsah, tawassul dan tabarruk. Loh, terus kita ikut siapa? Kamu ikut tauhidnya Abu Jahal dan Abu Lahab. Karena memang Abu Jahal dan Abu Lahab yang gak mau istighatsah, gak mau tawassul, gak mau tabarruk, makanya gak mau sama Kanjeng Nabi. Itu tauhidnya kamu. Ini Wahabi. Buktinya ini kitabnya. Mereka gak bisa jawab kalau kitab ini kita sampaikan itu. Dan dikatakan juga, orang yang belajar tauhid 3 serangkai ini suka untuk mengatakan orang kafir sebagai Muslim kerana mereka mengatakan tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah ni orang kafir pun percaya. Orang kafir pun percaya. Oh, macam tu dia kata Abu Talib ada iman lah. Abu Jahal pun ada iman lah. Sebab dia orang percaya pada tauhid rububiyah. Dia orang percaya Allah Ta'ala tu mentadbir. Dia orang percaya Allah Ta'ala tu mencipta. Kita kata, bukan kita yang kata, Allah yang kata. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kalau kamu tanya mereka, wahai Muhammad, mereka ni orang kafir zaman Nabi, siapa yang menciptakan langit dan bumi? Mereka akan kata Allah. Bahkan kalau kita baca surah An'am pun clear, memang orang Quraisy tahu Allah Ta'ala ada. Bahkan mereka bila nak korban, mereka khas untuk Allah. Yang ni untuk Allah, yang ni untuk kami punya berhala. Bahkan bila dia orang ditanya, kenapa dok sembah berhala? Dia kata apa? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Kami tak sembah berhala tu, melainkan berhala ni yang akan menjadikan kami lebih hampir kepada Allah. Bukan kita yang kata, Allah yang kata. Tapi itulah masalah mereka ni. Dia orang tak faham, lepas tu dia orang salah faham, lepas tu dia orang kafirkan kita, sesatkan kita sebab dia orang yang salah faham. Dia orang kata, ini senang dia kata, orang kafir pun ada tauhid, maksudnya orang kafir pun beriman. Tak, nanti dulu. Dia akidah ni, dia bukan boleh percaya sikit-sikit, kena percaya semua. Rukun iman ada berapa? Ada 6. Rukun iman ada 6. Katalah satu orang dia percaya Allah Ta'ala ada. Dia percaya dengan hari kiamat. Dia percaya dengan adanya malaikat. Dia percaya dengan qada dan qadar daripada Allah, walaupun baik ataupun buruk, dia percaya semua daripada Allah. Dia percaya dengan hari pembalasan. Dia percaya dengan rasul-rasul. Cuma dalam banyak-banyak senarai rasul, satu rasul dia tak percaya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukmin ke dia? Orang Kristian percaya tak dengan rukun iman sebahagiannya? Percaya. Orang Yahudi percaya tak dengan rukun iman sebahagiannya? Percaya. Kita nak kata dia mukmin? Tak. Sebab dia percaya hanya sebahagian. Begitu juga dengan orang kafir Quraisy. Kita bukan kata dia mukmin, kita kata dia beriman dengan tauhid rububiyah. Dia mengaku, tetapi dia tidak melaksanakan tuntutan tauhid uluhiyah, menyebabkan dia menjadi kafir. Dah orang percaya, takkan kita nak kata dia tak percaya? Kalau dia tak percaya dengan tauhid rububiyah, maka etis lah dia.
Dia bukan musyrik, dia ateis, mulhid. Sebab itu dalam istilah agama ni dibezakan. Mulhid maksud dia ateis, musyrik maksud dia orang yang mensyirikkan Tuhan, maksud percaya pada Tuhan tapi dalam masa yang sama syirikkan Tuhan dengan dia menyembah berhala-berhala. Ayat Quran yang mengatakan orang-orang musyrik ni sebenarnya percaya pada Tuhan, percaya wujudnya Tuhan. Allah Ta'ala sebut, Qul ara'aitakum in atakum azabullah aw atatkumus sa'ah aghairallahi tad'un in kuntum sadiqin bal iyyahu tad'un fayakshifu ma tad'una ilayhi insya wa tansawna ma tusyrikun. Katakan wahai Muhammad kepada orang-orang musyrik, adakah tidak kamu melihat jika datang kepada kamu azab Allah ataupun datang kepada kamu hari kiamat, adakah selain daripada Allah kamu nak seru jika kamu benar-benar orang yang bercakap benar? Bal iyyahu tad'un, bahkan Tuhanlah yang Tuhanlah, Allah lah Tuhan yang kamu seru. Fayakshifu ma tad'un, supaya dia menyingkap balik apa yang dia berikan kepada kamu, maksudnya diangkat azab itu, dan kamu lupa berhala-berhala yang kamu syirikkan Allah dengannya. Takkan kita nak kata ayat Quran ni pun salah? Ayat Quran ni, ayat Quran mengatakan bahawasanya orang musyrik dia sembah berhala, tapi bila mana datang bala kat dia, datang azab Allah kat dia, baru dia ingat nak seru nama Allah. Kemudian tauhid asma wa sifat ini untuk menyesatkan dan mengkafirkan mayoritas umat Islam yang akidahnya takzir. Jadi memang dari tauhidnya saja mereka, tauhidnya ini memang tauhid apa ya? Tauhid mengkafirkan umat Islam di luar golongannya. Baik. Kemudian dia kata, orang yang belajar tauhid 3 ni mudah nak kafirkan orang lain. Saya nak jawab daripada beberapa sudut lah. Yang pertama sekali, orang yang belajar tauhid 3 ni tuan-tuan, kita semua ni yang ada muda-muda ni 30-an, 40-an biasanya akan belajar tauhid ni. Tuan-tuan sepanjang hidup ada kafir orang? Bahkan orang yang tak suka dengan tauhid 3 ni kuat kafir orang. Mu kafir. Betul tak? Dia tak pro tauhid 3. Taklah, maksud dia nak kata orang pro tauhid 3 kafir ke orang, kita tak nampak bukti. Dia kata adalah 2-3 kerat. Kita kata yang 2-3 kerat tu bukan asatizah, tu nangoi-nangoi lah. Bukan asatizah. Orang yang pro, yang betul-betul asatizah, maksud ilmuwan yang pro pada tauhid 3, jarang kita nak dengar dia kafirkan orang. Bahkan kadang-kadang yang pro tauhid sifat 20, yang suka kafirkan orang tu, suka kafirkan orang ni, orang tu mujassimah, orang ni musyabbihah, menjisimkan Allah, menyamakan Allah dengan makhluk, halal darah, kita tak pernah kata. Sebab apa? Sebab orang yang belajar tauhid 3 ni, sebelum dia nak kafirkan orang, dia kena pastikan nak kafirkan orang ni mesti ditegakkan hujah, mesti tidak ada berlaku pada orang yang kita nampak sedang melakukan amalan kufur tu, mesti tak ada pada dia 5 benda ni, 5 perkara. Apa perkara tu? Jahil. Kadang-kadang dia buat dalam keadaan dia jahil, dia tak kafir. Kadang-kadang dia buat kerana ada takwilan, dia takwil, maksud dia ada tafsiran dia sendiri. Ataupun kadang-kadang dia buat benda tu kerana dipaksa. Yang keempat, kerana dia silap. Dan yang kelima, lupa. Maka 5 benda ni kalau ada salah satu cukup menghalang kita daripada nak kafirkan orang. Jadi sebab itu jangan cepat sangat. Dan mereka mengatakan tauhid 3 serangkai ini adalah bid'ah. Dia kata macam mana satu orang yang sangat ekstrim menentang bid'ah dalam bab ibadah, tiba-tiba mereka boleh membenarkan bid'ah dalam bab akidah. Kita kata tak bid'ah pun. Sebab benda yang kita bincang ni metod nak faham saja. Kalau tauhid 3 serangkai ni bid'ah, mengaji usul fiqh pun bid'ah.
Zaman Nabi mana ada mengaji usul fiqh dalam keadaan tersusun dan bersilibus macam sekarang? Tapi adakah bid'ah? Tak bid'ah lah, sebab dia susun je. Cara nak faham, semua dia punya bahan mentah daripada Quran dan Sunnah. Zaman Nabi ada orang mengaji. Okey, sejam ni kita kelas akidah Semua daftar. Okey, kelas faraid. Semua pergi daftar kelas faraid. Tak adalah. Nabi mengajar ikut zaman tu lah. Tak adalah dia nak buat satu subjek yang okey 3 jam kredit 3 jam. Assignment hantar. Tak adalah. Zaman tu punya cara lah, zaman ni punya cara beza lah. Tapi semua bahan mentah diambil daripada Quran dan Sunnah. Nah, termasuk ini apa? Ibnu Taimiyah berbeda masalah tauhid 3 Ibnu Taimiyah. Ini pokok perbedaan kita dengan Wahabi, tauhid bagi 3. Pendapat Ibnu Taimiyah dalam usul atau akidah atau dalam furu' yang diposisikan seperti usul, sebagian besar yang berbeda dengan mayoritas umat Islam masuk dalam rumusan pembagian tauhid menjadi 3 yang dibuatnya. Apa itu? Tauhid rububiyah, uluhiyah, tauhid asma wa sifat. Ini tauhid Ibnu Taimiyah. Begitu juga dengan tauhid 3 serangkai ini. Dia kata ini ciptaan Ibnu Taimiyah. Ciptaan Ibnu Taimiyah. Kita kata sebelum Ibn Taimiyah, ulama awal dah sebut dah. Sebelum daripada Ibn Taimiyah menyebut tauhid uluhiyah dan rububiyah, At-Tabari sebut dah dalam kitab dia tafsir Tabari tu. Tabari sebut dah. Tabari awal lagi. Tabari kurung ke berapa? Kurung keempat kan? Tabari kurung keempat. Bahkan selain daripada Tabari, Ibn Battah sebut dah. Tapi sebahagian kita ni kadang-kadang dia senang kan? Kita dah buktikan ada ulama' sebelum Ibn Taimiyah dah mula sebut tauhid rububiyah dan uluhiyah. Mula-mula dia kata Ibn Taimiyah hari ke? Kita berjaya bukti sebelum Ibn Taimiyah kurung ke-8. Meninggal tahun 728 Hijrah. Kurung ke-8. Kita kena dah sebelum Ibn Taimiyah 500 tahun sebelum tu ulama' dah sebut. Tabari sebut, Ibn Battah sebut. Tapi dia kata Ibn Battah tu Wahabi. Habis cerita. Letih kan? Tu benar tu. Macam mana ulama' dulu sebelum lahir Muhammad bin Abdul Wahab, ulama' tu jadi Wahabi. Wahabi ni asal daripada Muhammad bin Abdul Wahab. Orang yang lahir dulu dizalimi. Macam mana hang lahir lepas pada aku? Aku jadi pengikut hang. Aku mati dulu beribu tahun. Zalim sungguh. Tapi Tabari dia orang tak berani ya, sebab Tabari memang dia orang pakai. Tabari mana orang pakai. Jadi sebab itu kita kata sebenarnya tauhid 3 ni tak ada isu pun. Dia isu je senang ya. Isu dia bila mana kita bertarung nak mencari pengaruh, itu je. Tu je.